9 Mei diisytiharkan sebagai hari kelepasan am tambahan bagi seluruh negara sempena hari mengundi. Ia bagi membolehkan rakyat Malaysia menunaikan tanggungjawab mereka sebagai pengundi berikutan pengumuman SPR mengenai tarikh hari mengundi PRU14 merupakan hari bekerja. Pengisytiharan cuti umum itu dibuat berdasarkan Seksyen 8 Akta Hari Kelepasan 1991 bagi Semenanjung Malaysia dan Wilayah Persekutuan Labuan. Bagi Sabah dan Sarawak, kerajaan-kerajaan negeri hendaklah mengisytiharkan Hari Kelepasan Am tambahan kepada tarikh tersebut mengikut ordinan Hari Kelepasan Am masing-masing.